Hai DC di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas sikit mengenai uh, satu posting eh uh, di Facebook oleh uh, Timbalan Presiden uh, Amanah eh uh, uh, Senator Datuk uh, Seri eh uh, Dr. Mujahid Yusof Rawa uh, Mengenai uh, tahun 2026 lah. Jadi uh, dalam penyataan beliau itu eh uh, ialah dia ada menyebut eh uh, melabuh tirai ya uh, menaruh harapan eh uh. Uh, ada beberapa poin yang saya melihat itu biasa saja. Tapi yang saya nak, uh, nak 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 ulas adalah mengenai uh, isu uh, uh, politik di negeri Perlis lah, uh, di mana dia mengatakan uh, episod 2025 berakhir uh, dengan krisis politik Perlis dan keretakan PN. Saat rakyat tertumpu pada menstabilkan politik Gegaran di negeri paling kecil Malaysia bergolok Membawa kesan Gelombang kecil eh, seluruh negara Bagi saya gelombang yang berlaku di Perlis ini Tidak ada memberi kesan apapun eh, kepada negeri-negeri yang lain eh. Kerana Perlis ini dia unik eh. Daripada awal Daripada beberapa you know uh, PRU yang lepas eh uh, perebutan uh, untuk menjadi uh, menteri besar Perli ini memang berlaku eh uh, semasa sahidan dijatuhkan uh, oleh uh, you know uh, gerakan yang dibuat oleh uh, uh, Datuk Seri Razik Ahmad pada ketika itu uh, di mana mengangkat Ma Isa Sabu sebagai menteri besar Perli dan selepas itu Azlan manen. kan ha, Jadi Saidan uh, Syedan Qasim uh, Dinafikan hak dia lah eh, Sebab Istana Polis memang tak suka dia Jadi uh, Satu lagi PRU Nak mengangkat uh, Yarham adik beliau Begitu juga dia buat pelarinya Apa nama Adun-adun uh, ke Kuala Lumpur Akhirnya Istana uh, Istana Negeri begitu marah, murka dan akhirnya Azlaman dilantik sekali lagi dan pada PRU yang ke 15 baru-baru ini boleh wuyuk terus <laughs> kita ingat uh, datangnya kerajaan yang baru tidak berlaku lagi perebutan menteri besar malah berlaku lagi sekali lah tapi apa yang saya melihat uh, kenyataan yang dibuat oleh Timbalan Presiden Amanah ini bagi saya ia tidak ada relevan pun uh, dengan parti amanah itu sendiri eh kerana parti amanah di perlis pun ada tetapi tidak ada signifikan tidak ada kekuatan dan pemimpin-pemimpin amanah di perlis ni mereka hanya menggunakan kekuatan dan kelebihan PH dalam you know mencari kerusi-kerusi yang mereka merasakan mereka boleh bertanding dan mereka mengharapkan undi-undi daripada parti gabungan. Tetapi untuk makluman timbalan presiden Amanah kalau kita nak mengharapkan you know undi-undi daripada parti gabungan itu tidak akan memenangkan Amanah. Kerana yang nak memenangkan Amanah adalah pengundi yang di luar sana, pengundi yang tidak ada parti, pengundi atas pagar ataupun pengundi-pengundi muda yang baru Uh, mereka tidak terikat Apapun uh, dengan parti-parti Yang mana Jadi dalam isu uh, krisis ini Saya melihat orang amanah itu Begitu beria-ria uh. Kalau di Kedah ini, nama dia datuk uh, Mahfuz uh. Dia ada pergi di Perlis Dia buat lawak lah pasal uh, Isu politik di negeri Perlis Dia buat lawak kononnya Perlis nak buat lampangan terbang Kalau uh, landing Di Sanglang Akan you know, sampai ke ke mana ke uh, sempadan uh, Padang besar. Ha tapi orang lain tak galak pun. Uh, begitu juga uh, dengan uh, Datuk Doktor Ismail Saleh begitu galak sekali bermainkan isu perlis. Saya tak faham tuan-tuan. Ha? Uh, amanah ini sebenarnya mereka wujud untuk apa? Ha ini saya nak nak lontarkan kepada Datuk Seri Mujahid Rawak. Ah ha? amanah ini diwujudkan untuk apa? ramai orang berkata amanah ini diwujudkan sebagai parti alternatif eh, kepada parti pas tetapi ramai yang mengatakan tidak eh, mereka bertanding di kawasan majoritinya kawasan mix mix voters bertanding di kawasan-kawasan bandar malahan presiden mereka sendiri tidak selek juga eh. Mak Sabu bertanding di kawasan yang selamat kan macam saya ada tengok podcast Rafizi Ramli. Dia mengatakan ramai yang marah dekat dia apabila dalam PRU yang ke-15 itu dia dia menegaskan dia dia menyuruh eh Datuk Seri Ibrahim bertanding di Tambun. Karena apabila berlakunya kemenangan di Tambun, orang akan respect more. Maknanya Datuk Seri Ibrahim ni letak di mana pun dia boleh menang. Ya, di tempat yang bagi bagi Datuk Seri Ramli. Di tempat itu agak kritikal juga. Ala Tuasyauna Ibrahim boleh saja bertanding di di mana di kawasan yang selamat. Ha? Ha, mungkin boleh bertanding balik di Port Dickson kan ataupun bertanding di Permatang Pau tetapi tak tentu juga kan kalau ikut gelombang pada PRU 15 itu mungkin kan? kalau kalau Tuasyauna Ibrahim bertanding di Permatang Pau mungkin juga akan tak tahu nak katalah. lah. Ha? malah kalau dia letak anak dia pada ketika itu pun sama juga kan. Apa terjadi kepada Nurul Izzah? Kan? ditolak oleh rakyat Pematang Pau. Jadi dalam isu amanah ini saya melihat anda sebenarnya nak nak ke hala yang mana? Kan? Anda nak jadi parti rahmatan lah apalah. Saya pun tak faham tuan-tuan dari segi ulama. Kita tidak melihat parti PAS ini parti amanah ini menawarkan kekuatan ulama yang hebat. Yalah adalah anak Ustaz Fadhil Nur sekarang ini menjadi mufti tapi dari segi politik wise. Dia sendiri tidak ada kekuatan lagi dari segi politik, dari segi ilmu agama, ya. Kan? Amanah ini saya melihat ialah mereka bercakap, mereka buat convention. Ha, tapi dari segi akar umbi di mana? Kan? Kalau lah, saya nak beritahu lah kawasan mana yang amanah nak bertanding. Adakah anda yakin anda boleh menang dari segi kepimpinan yang ada? Kalau setakat You know, pemimpin-pemimpin anda nak menggunakan aura mak sabu. <laughs> you know, aura mujahid uh, untuk memenang kerusi di Perlis. Saya rasa tidak tidak mungkin, tuan-tuan. Begitu juga di Kedah. Uh, Mahfuz Omar, Datuk Dr. Ismail Saleh. Saya pun tak tahu lah uh, adakah mereka akan diberi kerusi uh, dalam PRU yang ke-16 ini. Saya rasa tak perlu. Uh, amanah, tak perlu. Kalau kita bagi pun, kerusi-kerusi itu akan... Woyuk juga kerana politik di negeri Kedah ini tak sama tuan-tuan eh -tuan, tak sama pengaruhnya itu begitu kuat sekali semalam saya bersembang dengan anak-anak muda PKR pun mereka mengatakan tak boleh situasi di negeri Kedah ini pas kuat lebih-lebih lagi Sanusi kan amanah nak bertanding di mana mungkin anda bercita cita besar kerana Sebagai contoh, katalah bertanding di, di Parlimen Kubang Pasu, tempat saya lah. Adun Jitra. Mungkin anda kata anda nak bertanding di situ, anda nak mengharapkan penyokong AMNO, penyokong PKR mengundi anda. Sorry. Sorry, naik lori saya cakap. Dari segi pengundian ini, dah tunjuk trend dah. Yang mana, pada PRU yang ke-16, ke-15, PRN yang ke-15 itu, okay, pengundi-pengundi PH mereka boleh mengundi mengundi siapa? Mengundi AMNO. Tetapi AMNO sendiri tidak boleh mengundi PH. Itu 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 terang-terangan ya, tuan-tuan. Dan contoh yang nyata adalah di PRK Sungai Bakar. Ya, kenapa PKR tak boleh menang padahal pada ketika itu hanya majoriti 1600 saja pada PRU yang ke-15 itu. Dan saya melihat gerak kerja AMNO di di peti undi ya eh, PDM yang mengatakan <coughs> kalau AMNO boleh menguasai di situ maknanya PKR boleh menang. Saya ada di situ. Tapi itulah realitinya eh dan saya saya melihat Amanah bila ada saja satu isu anda ke depan, eh. anda ke depan, eh. mafuz dengan kenyataan medianya dengan kelantangannya mengkritik. Eh. Tapi kalau kita tengok komen-komen, dia yang lebih dikecam daripada dipuji. Kan? Yeah. Kerana Amanah ni tidak boleh meyakinkan. Kan? Berapa kerusi anda boleh menang di negeri Kedah ini? Berapa kerusi anda boleh menang di negeri Perlis? Adakah AMNO ingin memberi kerusi mereka kepada Amanah? Tidak mungkin, tuan-tuan. Tidak mungkin. Itu saya cakap. Amanah ini memang dari segi kepakaran mereka bercakap, mujahid, kepakaran mereka dalam menulis segala kenyataan media. Cukup hebat. Tapi dari segi Ahli politik mereka dari segi keterampilan Dari segi kebolehan Saya tidak nampak Sorry to say lah dari segi ketua Pemuda amanah mereka sendiri mandom saya cakap mandong Lekeh sangat Jadi isunya sekarang ini Amanah anda sepatutnya Membina kekuatan anda Di kawasan Melayu Itu saya kata tadi Parti-parti dalam PH ini mereka ada Kekuatannya masing-masing DAP dengan kawasan Chinanya. PKR dengan kawasan separa bandar dan bandarnya. Amanah harus di kawasan Melayu. Di kawasan kawasan luar bandar, di kawasan-kawasan yang didominan oleh PAS. Tetapi anda tidak mampu. Anda tidak mampu. Jagakah. Sebab itu anda lebih you know, nak, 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 nak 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 mengambil kerusi-kerusi di kawasan-kawasan yang selamat bagi saya. Itulah saya saya haraplah pada tahun 2026 ini ya kurang-kuranglah kita nak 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 mengherdi eh parti lawan kita eh yang lebih-lebih lagi di Kedah, di Perlis, eh di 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 Kelantan, eh, di Terengganu. Saya melihat Amanah dia tidak menyerang Kelantan. Begitu juga dengan di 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 di, di, di Terengganu. Mereka lebih suka isu-isu eh, lokal yang Sanusi sekarang ni mereka dah pergi ke ke Perlis, begitu cakna dan cerakin. 嘿嘿，嘿嘿，在在在在。